Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi zidna ilma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama dan selama-lamanya marilah kita sama-sama memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala pada hari ini dapat kita sama-sama berkumpul di atas talian bagi kita meneruskan pengajian bahasa Arab kita. Dan alhamdulillah dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala kita telah pun sampai pada bab yang ke-9 ataupun ad-darsu at-tasi'u. Jadi sebelum kita pergi kepada ad-darsu at-tasi', kita ulang kaji secara ringkas ataupun ulang kaji semula berkaitan dengan apa yang telah kita pelajari pada minggu lepas. Kalau pada kalau kita tengok pada pembelajaran kita pada ad-darsu samin, kita telah pun belajar dan kita telah pun ulang kaji berkaitan dengan penggunaan kalimah isim isyarah limuzakkar wa isim isyarah limuannas sama ada lil ba'id ataupun lil qarib. Kan kita dah lihat bagaimana penggunaan, di mana perlu kita guna haza, dekat mana kita boleh guna hazihi. Kemudian itu isim isyarah lil qarib. Kemudian kita tengok bagaimana penggunaan zalika, bagaimana penggunaan tilka. Kemudian kita dah tengok tanda-tanda muannas, tanda-tanda muzakkar. Contohnya kalau tanda-tanda muannas tu dia mesti datang dengan ta marbutah, kan? Contohnya kalau haza tabibun, bila mana dia bertukar kepada muannas dia akan jadi hazihi tabibatun, kan? Kalau zalika tabibun dia akan jadi tilka tabibatun. Ustaz, samin ke sabi'? Ustaz, samin ke sabi'? Tak, yang ini ulang kaji, ulang kaji secara sabi'. Ni kita tujuh. Dah ambil, oh kita dah ambil yang asamin, kan? Asamin, ya. Yeah. Afwan. Okey, pada minggu lepas juga kita dah lihat penggunaan yang tu masih tetap juga. Kemudian kita dah tengok juga bagaimana penggunaan haza rajulu dengan haza rajulun, kan? Kalau haza rajulu dia jadi mubtada dengan khabar, kalau haza rajulu dia perlu datang selepas tu khabar dia, kan? Contoh haza rajulu tajirun wa zalika rajulu tabibun. Kemudian kita juga dah ambil pada minggu lepas, kalau kita tengok contohnya penggunaan lam, kan, hazihi sayyaratun lil muhandis. Lam ini adalah harfu jar. Bila lam kalimah, ada kalimah lam, kemudian dia akan menyebabkan kalimah, ada harfu lam, dia akan menyebabkan kalimah yang datang selepasnya mesti berbaris bawah. Contohnya haza baitun lil, hazal baitu lil muhandis, kan? Jadi rumah itu milik jurutera ataupun milik engineer, kan? Jadi dengan sendiri lil muhandis dia kena jadi dengan baris bawah, lil muhandisi. Kemudian itu yang kita ambil dan kita bincangkan pada minggu lepas. Contohnya kalau al-baitu fil baiti minal baiti ilal baiti. Kemudian kita dah ambil beberapa kalimah-kalimah baru yang telah kita jumpa pada minggu lepas seperti al-mustashfa, al-mania, inklinter, Swissra, As-Sikin, Faransa, Amama, Khalfa. Macam Amama dan Khalfa dia adalah kata tunjuk, kata tempat. Contohnya rumah berada di hadapan sekolah. Dan biasa kaedah Arab mengatakan setiap zaraf, zaraf ni kata tunjuklah. Contohnya di atas, di bawah, di sisi.
maka dia akan menyebabkan kalimah yang datang selepas itu mesti berbaris bawah. Contohnya, zahaba ammaru ilal masjidi, zahaba ammarun ilal masjidi wa jalasa amamal mihrabi. Nampak? Ilal masjidi wa jalasa amamal mihrabi. Dia akan jadi baris bawah. Itu dalam bahasa Arab dipanggil sebagai zaraf. Dia sama ada zaraf. Zaraf ni terbagi kepada dua. Zaraf makan dan zaraf zaman. Zaraf makan ni menunjukkan kepada tempat. Contohnya hadapan, belakang, sisi. Kalau zaraf zaman, dia meletakkan pada waktulah. Contohnya hari, minggu kan. Okay. Kemudian kita pergi kepada ad-darsut-tasi'. Ad-darsut-tasi'. Dia terbahagi kepada dua. Yang pertama bahagian alif. Jadi untuk bahagian alif ni, kita akan baca dulu jumlah-jumlah ataupun ayat-ayat yang ada di dalam ni. Jadi saya perlukan kepada seorang dulu untuk baca daripada man haza rajulu sampai hamidun mudarrisun jadidun. Siapa boleh baca? Tapi baca mesti baca dengan baris. Ustaz. Ya boleh Puan Fakhriah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Man haza rajulu? Huwa Abbasin. Abbasun. Okey. Barakallahu fiik. Abbasun tajirun. Kenapa puan baca dengan Abbasun tidak baca dengan Abbasu? Sebab dia ya Allah. Dia mesti bertanwin sebab dia artikel dia kena ada tanwin lah sebab okey, sebab yang pertama Abbasun ni dia nama orang khas kan. Kemudian bila dia berada di hadapan kita bacakan dia dengan dhammatain lah. Abbasun. Okey. Abbasun. Abbasun. Abbasun tajirun ghaniyun. Ghaniyun. Abbasun tajirun ghaniyun. Dah. Lagi lagi terus. Hamidun mudarrisun. Hamidun mudarrisun jadidun. Ahsanti barakallahu fik. Tuan puan faham tak apa yang diceritakan dalam jumlah ni ataupun dalam ayat-ayat ni? Insya-Allah faham. Boleh terang, boleh terjemahkan untuk kita kongsi dengan sahabat-sahabat yang lain. Siapa siapa lelaki ini? Man hadzal rajulu? Dia Abbas. Okey. Abbasun. Abbas adalah seorang peniaga, tajir. Dia Abbas seorang peniaga yang kaya. Hamidun. Hamid adalah seorang guru. Hamidun. Hamid adalah seorang guru baru. Ahsanti barakallahu fiik, mumtazah, mia. Jadi boleh kita tengok pada jumlah ataupun pada apa ayat-ayat yang telah ditunjukkan di atas ni. Yang pertama man hadzar rajulu. Okey, kenapa kita kata ar-rajulu? Sebab ada alif lam. Jadi bila ada alif lam, dengan sendiri kita tahu alif lam tidak akan menerima tanwin, tak boleh terima baris dua hadapan. Jadi man hadzar rajulu, siapa lelaki ini? Huwa Abbasun. Dia ada huwa ini penggunaannya untuk lelaki, dia lelaki. Huwa Abbasun. Abbasun tajirun. Abbas ini merupakan seorang peniaga. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas ni seorang peniaga yang kaya. Okey, nanti kita akan bincangkan dekat sini. Abbasun tajirun ghaniyun. Tajirun ghaniyun. Okey, kemudian Hamidun mudarrisun. Hamid seorang guru, dia seorang guru. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid seorang guru yang baru. Okey. Jadi kita pergi kepada jumlah ataupun pada perenggan ataupun pada jumlah ni panggil ayat yang seterusnya. Siapa nak baca yang seterusnya sampai
Usfurun ta'irun saghirun. Ustaz, saya cuba. Ya, siapa? Sebut nama nanti saya ni. Siapa ya? Saya Rashida. Silakan puan. Ma haza? Haza tufahun. Al-tufahu fakihatul fakihatu lazizatun. Ma zalika? Zalika usfurun. Al-usfuru ta'irun saghirun. Okey, barakallahu fik. Boleh puan terangkan maksud? Okey, saya cuba. Okey, barakallahu fik. Haza tufahun, itu apple. Mahaza, okay, apa ini? Mahaza apa itu? Apa ini? Apa ini, ya. Haza tufahun. Ini apple. Okey puan, saya nak tanya kenapa dia guna dekat depan ni haza, dia tak guna hazihi? Sebab dia muzakkar. Muzakkar. Ahsan tibarakallah. Sebab tufahun adalah isim muzakkar. Bila isim muzakkar dengan sendirinya dia jadi haza. Ma haza, haza tufahun. Okey, teruskan puan. Ya. Al-tufahu fakihatun lazizatun. Apple adalah buah yang lazat. Ahsan ti. Mazalika. Apa itu? Zalika usfurun. Itu burung pipit. Burung yang kecil. Okay. Oh, burung yang kecil. Okay. Burung usfur ni burung pipit lah. Boleh jadi burung pipit. Okay. Apa semua jenis burung yang kecil tu dia panggil usfur lah. Okay. Al-usfuru ta'irun saghirun. Burung pipit itu burung pipit, burung yang kecil. Ahsanti, barakallahu fiik. Okey, jadi apa yang tuan-tuan dan puan-puan perlu perhatikan pada jumlah ataupun pada ayat yang baru dibaca oleh Puan Rashidah tadi. Okey, yang pertama, mahaza, haza tufahun. Dia tanya apa ini? Ini apple. Kemudian dia nak ceritakan tentang apple. At-tufahu, dia gunakan at-tufahu. Ini dipanggil sebagai isim ma'rifah. Dia tunjuk at-tufahu, apple ini. Dia bukan apple yang lain. Sebab ada alif lam. Macam mana kita nak bezakan al-ma'rifah dengan an-nakirah? Al-ma'rifah, isim ma'rifah dia ada alif lam. Isim nakirah ini dia tidak ada alif lam. Apa beza al-ma'rifah dengan an-nakirah? Ma'rifah ini itu maksudnya khusus. Contohnya kita pegang at-tufahu, maksudnya apple itu, tidak ada apple yang lain. Contohnya kalau kita kata tufahun, tufahun itu secara umum mana-mana buah apple. Tapi kalau kita ambil satu buah apple daripada sekumpulan apple yang ada, maka dia panggil at-tufahu. At-tufahu fakihatun. Dan dia kata apple itu adalah buah, sejenis buah yang sedap. Laziz. Tuan-tuan dan puan-puan cuba perhatikan. Tengok dekat sini penggunaan dia. Bila dia datang dekat atas tadi, Abbasun tajirun ghaniyun. Tajirun ghaniyun. Dia guna tajir, peniaga, ghaniyun yang kaya. Nampak? Dia dua-dua isim muzakkar. Tajirun muzakkar, ghaniyun muzakkar. Macam mana saya tahu dia muzakkar? Sebab dia tidak ada tanda-tanda mu'annas. Contoh tanda mu'annas itu ada dah, ada ta marbutah. Tapi bila fakihatun, nampak kat bawah ni fakihatun, ini adalah isim mu'annas. Bila isim mu'annas, lazizatun, dia akan jadi lazizatun. Dia tak boleh, kalau tuan-tuan cakap at-tufahu fakihatun lazizun, salah. Sebab dia mesti ikut. Kalau fakihatun ni mu'annas, lazizatun juga mesti mu'annas. Dia salah kalau kita sebut at-tufahu fakihatun lazizun. Salah. Kerana apa? Kerana fakihatun ini mu'annas, maka yang datang selepasnya juga mesti mu'annas. Contoh Abbasun tajirun ghaniyun. Salah kalau tuan-tuan sebut Abbasun tajirun ghaniyatun. Kenapa salah? Sebab ghaniyatun untuk mu'annas. Tajirun ini adalah muzakkar.
Jadi bila dia muzakkar, dia punya sifat, ini dipanggil sebagai sifat dan mausuf ataupun an-na'at wal man'ut. Ha, maksudnya kalau dekat sini tajir ini sifat dia lelaki, mausuf dia, maksudnya disifatkan kepada dia juga mesti lelaki. Tajirun. Abbasun, seorang peniaga. Peniaga yang macam mana? Sifat dia peniaga yang kaya. Disifatkan kepada dia kaya. Ghaniyun ni mesti muzakkar. Tapi dekat sini atufahu fakihatun, dan apple itu buah, buah ini isim mu'annas. Maka sifat mausuf dia kena disifatkan dengan mu'annas juga. Jadi dia akan datang fakihatun lazizatun. Dan kalau kita tengok dekat bawah, mazalika, zalika uspurun. Uspurun ni muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Muzakkar ke mu'annas? Muzakkar. Kenapa? Macam mana tuan-tuan tahu dia isim muzakkar? Tak ada tamar butah. Tak ada tamar butah. Kemudian dia penggunaan ni zalika. Yelah. Kan? Sebab bila zalika, kita tahu dia adalah muzakkar. Kalau dia mu'annas, mesti dekat depan dia ni guna kalimah apa? Tilka. Tilka. Ahsanti. Barakallahu fiqh. Okey. Kemudian dia cerita uskurun. Anak ataupun burung pipit itu ta'irun. Sejenis burung yang sagir, kecil. Nampak tak? Dia gunakan sagirun. Kenapa dia guna sagirun dekat sini? Sebab dia muzakkar. Muzakkar. Kat mana yang muzakkar? Ta'irun ni muzakkar ke mu'annas? Muzakkar. Muzakkar. Jadi sifat ini muzakkar, mausuf dia yang disifatkan kepadanya mesti juga muzakkar. Jadi al-usfuru ta'irun sagirun. Dan baris dia, dia mesti ikut sifat dia. Kalau ta'irun, dia mesti sagirun. Kalau al-ta'iru, dia mesti as-sagiru. Dia kena ikut apa itu yang na'at, sifat ni. Na'at maunud ya? Na'at maunud. Na'at wal man'ud. Oh, na'at wal ma'ud. Nanti kita akan, ataupun dia panggil sifat wal mausuf. Sifat wal mausuf. Sifat ini, ta'irun ini sifat. Mausuf itu sagir. Mausuf ni apa? Disifatkan kepada burung tu. Apa sifat dia? Sifat dia kecil. Ah, sifat macam dia mana, kecil. Macam mana hejaan tu je? Mausuf? Macam mana hejaan dia? Asad, fata, sifat. Kalau mausuf, min, waw. Sod, waw, fa. Okay. Kalau na'at, nun, ain, ta. Man'ud, min, nun. Tuan-tuan boleh tengok kat sini. An-na'at wal man'ud. Nampak ni? An-na'atu wal ma'ud. Nama lain dia, as-sifatu wal mausuf ataupun an-na'atu wal man'ud. Mana yang na'at? Na'at dia fakihatun. Man'ud dia mana? Lazizatun. Jadi al-man'ud dia mesti ikut an-na'at. Kalau an-na'at ni dia baris atas, man'ud dia mesti baris atas. Kalau na'at dia baris bawah, man'ud dia mesti baris bawah. Kalau na'at dia muzakkar, man'ud dia mesti muzakkar. Fahim tum? Fahim. Fahim. Wadih. Okey, kemudian kita tengok kepada jumlah yang ketiga yang ada dalam ni. Siapa nak baca yang seterusnya? Baca mesti dengan baris. Sebut nama, kemudian boleh baca. Siapa Anita. Nak cuba? Ana, Anita. Man? Mungkin Ana. Man, Man. Man, Anti. Anita. Anita, okey. Tafadhali ya Anita. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Okey. Al-Arabiyyatu lughatun jamilatun. Barakallahu fiik. Okey, berhenti dekat situ. Okey, sekarang ni di mana na'at? Puan Anita. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Sahlatun na'at. Lughatun man'ud. La. An-na'at dia mesti duduk depan. Sifat lughatun an-na'at. Sahlatun man'ud. Lughatun sahlatun. Sahlatun mausuf. Sahlatun sifat. Tak, tak. Lughatun sifat. Sahlatun mausuf.
insyaAllah. Boleh? Lughatun kanaan sahlatun man'un. Bahasa. Ni Arab. Bahasa Arab. Okey. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun. Puan Anita boleh terjemah? Saya lupa ya Ustaz. Boleh. Bahasa Arab itu Al-Arabiyah ni bahasa mudah. Arab itu bahasa yang mudah. Okey. Kemudian yang bawah dia? Itu bahasa Arab itu bahasa yang mudah. Yang bawah? Ya, sebab tak anak-anak faham sahlah tu sifat lughatun mausuf. Dia lughatun itu sifat mausuf ini disifatkan kepada lughah macam tu. Okay. Sifat di depan Arabiyatu. Okey. Al-Arabiyatu, Al-Arabiyatu lughatun jamilatun. Okay. Bahasa Arab itu bahasa yang cantik. Okey, kenapa dekat sini dia faham jamilatun sifat mausuf dia lughah. Dia terbalik sebenarnya puan. Sifat lughah. Lughatun itu sifat, jamilatun itu mausuf. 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 Description. Lughatun itu sifat, sahlatun itu mausuf. Dia mesti sifat tu di depan, mausuf dia datang selepas sifat. Mausuf maknanya sifat nombor satu, mausuf nombor dua. Barakallahu fiik. Okey. Nampak tak dekat sini? Okay. Kenapa dia guna sahlatun? Sebab lughatun itu isim mu'annas. Jadi bila lughatun mu'annas, sahlatun juga kena mu'annas. Macam mana kita tahu sahlatun ni mu'annas? Sebab ada ta marfu'ah. Boleh? Okey, kemudian kita pergi kepada dia punya jumlah ataupun ayat yang seterusnya daripada Ammar sampai ana talibun jadidun. Siapa nak baca? Ammarun. Boleh Puan Maslina boleh baca? Cuba Ustaz. Okey, cuba. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ammarun talibun mujtahidun wa Mahmudun talibun kaslanu. Man anta? Ana talibun. Talibun jadidun anta? Anta. Saya baca yang lama. Saya baca versi lama. Okey. Okey. Okay. Anta talibun jadidun. Naam. Ana talibun jadidun. Puan boleh terangkan maksud dia tak? Terjemahkan dia. Sikit. Okey, insya-Allah. Aman ni nama pelajar tu. Okey. Harun talibun pelajar rajin. Mujtahidun tu rajin. Okey. Mahmudun ni nama pelajar yang kedua. Mahmudun talibun kaslanu, malas. Okey, Mahmud adalah pelajar yang pemalas. Okey. Malas. Okey. Okey. Lepas tu man anta, siapa awak? Siapa awak? Ana talibun, saya pelajar lelaki. Saya seorang pelajar lelaki. Dan lepas tu anta talibun jadidun, adakah awak pelajar lelaki yang baru? Jadidun. Jadi jawapan dia na'am, ya. Saya pelajar lelaki, seorang pelajar lelaki yang baru. Ahsan, barakallahu fiik. Mumtazah, miah-miah. Okey, jadi kita tengok dekat sini, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana penggunaan sifat dan mausuf. Ammarun talibun mujtahidun. Ammar ini seorang pelajar yang bersungguh-sungguh ataupun seorang pelajar yang rajin. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Dekat sini dia tak guna kaslanun. Kaslanu. Kenapa? Nanti kita ada penerangan dia dekat bawah. Ada beberapa kalimah yang dia tak boleh menerima dhammah, dhammatain. Dia tak boleh terima baris dua. Kan? Yang macam saya bagi tahu yang sebelum ni. Contohnya Fatimatu. Kan? Dia tak boleh jadi Fatimatun. Dia jadi Fatimatu. Aisyatu. Antaranya kalimah kaslanu. Kaslanu dia tak jadi kaslanun. Dia akan jadi kaslanu. Apa maksud kaslan?
Kaslan ini maksudnya pemalas. Man anta, siapa awak? Kan? Ana talibun, saya pelajar. Yang ni macam mana kita nak tahu dia ni pelajar lelaki ataupun perempuan? Kita tengok penggunaan anta dengan anti. Kalau anti dah tentulah pelajar perempuan. Kalau anta itu adalah pelajar lelaki. Jadi bila dia tanya man anta dengan sendiri, jawapan di bawah tu mesti jawapan ana talibun, saya pelajar. Kemudian dia tanya, adakah awak ni pelajar baru? Anta talibun jadidun. Nampak? Talibun jadidun. Dia tak jadi talibun jadi jatun. Tak, dia mesti talibun sifat. Bila sifat dia berbaris dua di hadapan, maka mausuf dia juga baris dua di hadapan dan juga mesti muzakkar. Sebab nah, talibun muzakkar, jadidun dia sifat muzakkar, mausuf yang muzakkar. Kemudian dia kata ya, ana talibun jadidun. Ya, saya adalah pelajar baru. Jadi boleh faham setakat ni, ada hal indakum asilah, ada sebarang soalan? Ada Ustaz. Tidak Ustaz. Naam. Fahim na. Fahim tum, alhamdulillah. Fahim tum ah. Alhamdulillah. Wah, jadi kalau ada sebarang soalan nanti dalam tamrin ataupun dalam latihan nanti boleh ajukan soalan lah. Ataupun saya nak cuba, kalau ada pelajar yang boleh nak ubah cerita yang pertama ni kepada, kita tukar kepada Mu'annas, boleh tak? Sekejap Ustaz, nak tanya. Ya saya. Okay. Macam dia kata, man anta. Di sini dia cakap kata, ana talibun, saya pelajar. Tapi kita ni tak kenal. Lepas tu jumpa, dia pun tanya, man anta. Kita cakap nama tak boleh Ustaz? Sekarang ni boleh juga kalau nak cakap nama. Tapi dalam persoalan ni, dia nak menunjukkan macam mana penggunaan na'at wal man'ud. Supaya benda tu sesuai. Dia bukan kepada penggunaan kita, tapi dia nak ajar kita macam mana. Bila ada sifat, kemudian macam mana mausuf dia. Kalau dia kata, ana Muhammad. Takkan dia nak cakap ana Muhammad Jadid. Nampak? Dalam, sebab dalam jumlah ni dia nak dia nak menggunakan penggunaan na'at wal man'ut. Sebab tu dia gunakan kalimah ana talibun. Boleh puan? Kalau macam dalam real life, kalau kita jumpa orang tanya, kalau kita cakap macam tu salah ke tak? Tak salah. Betul lah. Cuma dalam konteks ayat yang ada dekat sini, dia cuma nak terangkan bagaimana kalau nak menggunakan na'at wal man'ut. Tapi kalau macam tu, kalau macam tu, man anta, ana Muhammad. Kemudian mungkin dia tanya, anta talibun, adakah awak pelajar? Nanti jadi akan panjang lah. Na'am, ana talibun. Anta talibun jadidun. Nanti dia akan tanya macam tu lah. Sekiranya dia nak tahu yang dia bercakap ni adakah pelajar, adakah guru kan. Contohnya, kalau saya pergi dekat sebuah universiti. Saya pergi dekat universiti, kemudian dekat kantin ataupun dekat kedai buku, saya jumpa dengan seorang lelaki. Saya tanya, man anta, siapa awak? Kemudian dia akan kata, ana Muhammad. Contohnya, saya Muhammad. Jadi saya nak cari seorang pelajar. Jadi mungkin sebab saya pelajar baru, saya nak cari pelajar baru yang sama macam saya. Jadi saya akan tanya, anta talibun, adakah awak pelajar? Naam, ana talibun. Anta talibun jadidun, adakah awak pelajar baru? Jadi kalau dia pelajar baru, dia akan cakaplah, naam, ana talibun jadidun. Kemudian kalau tidak, la, ana lastu talibun jadidun. Mungkin dia boleh cakap, la, ana talibun qadimun contohnya. Tapi dekat jumlah ni, dia tak nak supaya benda tu jadi panjang. Jadi dia ringkaskan supaya dia nak tunjuk dekat sini, dia punya penggunaan na'at dengan man'ut tu. Boleh puan? Yes, terima kasih Ustaz. Okay, barakallahu fiik. Okay, kemudian kita lihat kepada latihan. Latihan ni dia tak bagi baris. Jadi kita akan mulakan latihan ni dengan setiap pelajar akan baca dengan baris yang betul lah. Bermula dengan Puan Saniah. Boleh Puan Saniah? Untuk latihan yang pertama, alif. Dan kena tahu kenapa kita baca dengan baris tersebut. Okey, cuba Ustaz. Ya, yes, silakan. Muhammadun
Talibun qadimun. Masya Allah, barakallahu fiik, mumtazah, mia mia. Muhammadun qalibun qadimun. Kenapa puan baca qadimun? Sebab talibun. Talibun qadimun. Ahsanti, barakallahu fiik. Jawapan yang tepat, sebab talibun, bila talibun kita baca qadimun. Okey, boleh puan terangkan apa maksud dia? Muhammad pelajar lelaki lama ya. Kalau tak sebut lelaki pun tak apa sebab kita dah sebut Muhammad. Jadi bila Muhammad tentu pelajar dia pelajar. Okay. Muhammad adalah pelajar yang lama. Dia bukan pelajar baru. Maksudnya dia bukan junior lah. Dia maksudnya senior. Maksudnya pelajar yang dah lama. Barakallahu fiik, mumtazah, mia mia. Kemudian Puan Siti Samiah untuk yang nombor dua boleh? Boleh, boleh Ustaz. Okey. Barakallahu fiik. Cuba. Azalikal rajulu mudarrisun jadidun. Barakallahu fiik. Jawapan dia? La. Okey. Wa jawapan di sebelah tu Ustaz. Sebelah dia. La, huwa tabibun jadidun. Barakallahu fiik. Alhamdulillah, tengok. Puan-puan dan tuan-tuan dan puan-puan nampak tak, bila kita tak ada baris pun kita dah boleh baca dengan baris dan kita tahu kenapa dia baca huwa tabibun jadidun. Kenapa kita tak baca huwa tabiba jadida? Nampak tak? Sebab kita dah belajar kaedah dia daripada awal. Jadi sebab tu step-step Arab ni maksudnya kalaulah kata tuan-tuan dan puan-puan jumpa ayat macam ni, nampaknya tuan-tuan dan puan-puan dah boleh baca dengan baris yang betul dan tahu kenapa dia baca dengan ar-rajulu, dia tak baca dengan ar-rajulun, kenapa dia baca mudarrisun, kenapa dia baca jadidun. Masya-Allah, barakallahu fiik. Jadi puan boleh tak cuba terjemahkan azalika? Apa maksud azalika? Itu adakah itu? Adakah itu ar-rajulu? Lelaki. Okey. Mudarrisun. Guru, guru. Guru, okey. Guru yang baru. Barakallahu fiik. Maksudnya lelaki, adakah lelaki itu seorang guru yang baru? Okey. Tidak. Okay. Dia dia apa? Tabibun. Dia doktor Doktor Ahsanti. Doktor yang baru. Jadi dia barakallahu fiik. Dia bukan cikgu tapi dia doktor. Kan ada orang tanya, adakah lelaki tu cikgu baru kat sini? Bukan. Tapi dia adalah seorang doktor yang baru. Dia doktor baru, bukan cikgu. Mungkin tertukar kan masuk dekat. Tapi kalau maksudnya, kalau bagi saya ayat ni kena tengok kesesuaian lah kalau dekat sekolah. Kalau nak tanya mana orang tahu, dah tentulah kalau dekat sekolah orang akan tanya cikgu baru ke kan. Tapi tiba-tiba dia kata tak pula. Yang tu adalah seorang guru. Maksudnya penggunaan tabib dengan mudarris tu agak jauh lah. Kita tak boleh nak bayangkan situasi tu dekat mana. Kan bila orang dekat sekolah mesti orang akan tanya tu cikgu ke, tiba-tiba dia kata lah itu cikgu, itu doktor yang baru, kenapa pula doktor dekat sekolah kan. Tapi tak apalah, untuk penggunaan ayat tu saya rasa kalau lebih sesuai kalau dia letak la huwa talibun ke kan, sebab dia kena dengan keadaan di sekolah tu. Okey, tak jadi masalah. Azalika rajulu mudarrisun jadidun la huwa tabibun jadidun. Kalau puan Puan Siti Samiah tadi, kalau boleh tak keluarkan yang mana na'at dengan man'un? Saya dah tertinggal lah Ustaz. Ya, okay. Kalau Ustaz dekat sini, dia disebut na'at tu adalah mudarrisun. Sebab dia kata azalika rajulu, adakah lelaki itu mudarrisun? Mudarrisun ni kita nak tahu apa sifat dia. Bagaimana keadaan yang disifatkan kepada dia. Jadi mudarrisun, kalau disebut mudarrisun saja maksudnya azalika rajulu mudarrisun, tapi maksudnya umum. Tapi kita tak tahu dia adakah guru ni sifat dia macam mana. Sifat dia adalah disifatkan kepada dia sebagai guru baru. Jadi mudarris disebut sebagai an-na'at. Jadidun disebut sebagai man'un. Ataupun nama lain, mudarris ini adalah sifat. Dan jadidun itu adalah mausuf, disifatkan kepada mudarris. Dan sifat dan mausuf ni dia mesti sama.
kalau sifatnya muzakkar lelaki, maka mausuf dia mesti lelaki juga. Maksudnya muzakkar juga. Sebab tu dia guna mudarrisun jadidun. Kalau mudarrisatun, dia akan jadi jadidatun. Boleh puan? Boleh, boleh insya-Allah. Okey, kemudian ustaz, adakah na'at wal man'ut sama sifat mausuf tu sama? Ya, sama. Cuma oh, dia, dia na'at itu adalah as-sifat, jadidun tu man'ut dan juga disebut sebagai mausuf. Ada okay. Kadang-kadang dia panggil an-na'at, kadang-kadang dia panggil sebagai sifat. Dia adalah benda yang sama. Okey, terima kasih. Okey. Jadi sama macam saya kata tadi, kalau sifat itu berbaris di atas, mesti juga mausuf itu berbaris di atas. Dia sama je baris dia. Kalau betul. Kalau dekat la huwa tabibun jadidun, boleh puan keluarkan yang mana na'at, yang mana man'un? Tabibun tu na'at, jadidun. Barakallahu taufiq. Maksudnya boleh fahamlah tu. Maksudnya tabibun itu adalah sifat ataupun na'at, jadidun itu disifatkan. Mausuf ni suatu yang disifatkan kepada sifat tu. Okey, boleh? Okey, kemudian pergi kepada Puan Fakhriah. Tadi dah Puan Sania, ni Puan Fakhriah nombor tiga. Saya nombor tiga. Hada darsun sahlun. Apa maksud dia Puan? Hada darsun sahlun. Ini adalah dars, lesson okay. Pelajaran. Sahlun. Sahlun maksudnya? Yang senang. Senang. Maksudnya ala subjek ni kacang lah maksudnya. Ini adalah subjek yang mudah. Kan? subjek yang kacang, subjek yang mudah. Kalau bahasa pelajar sekarang, kacang je subjek ni. Maksudnya, hadza darsun sahlun. Pelajaran ini mudah. Pelajaran ini mudah. Mana na'at, mana man'ut puan? Na'at adalah darsun. Sahlun adalah man'ut. Barakallahu fiik. Yang nombor empat, Puan Suraya. Tak pandai ustaz. Boleh baca tak? Tak boleh. Puan tak nak cuba? Bila muhan. Dah. Nombor empat yang sebelah dia puan. Sebelah nombor tiga, haza darsun sahlun, sebelah dia. Abasun. Abasun. Pandai pun. Masya Allah. Tabarakallah. Okey. Abasun. Tajirun. Tajirun. Masya Allah. Tajirun. Syahirun. Barakallah fiq. Pandai pun. Kata tak pandai. Abasun tajirun syahirun. Barakallah fiq. Betul dah tu puan. Abasun tajirun syahirun. Maksud dia apa puan? Abbas ni nama orang. Abbas. Abbas. Tajirun apa? Tajirun. Tajirun. Tak ingat. Peniaga. Oh, tajirun peniaga. Businessman. Syahirun. Apa orang sangka? Syahirun. Apa? Syahir. Mashhur. Mashhur. Syahir. Kan kita ambil bahasa Arab, kita gunakan dalam bahasa Melayu. Syahirun ni maksudnya mashhur, famous. Maksudnya terkenal. Syahirun maksudnya terkenal. Kalau ada orang yang nama Syahir, maksudnya dia tu maksudnya yang terkenal lah. Kan? Abbasun tajirun syahirun. Abbas ini seorang peniaga yang masyhur. Seorang peniaga yang famous. Seorang peniaga yang terkenal. Okay. Abbasun mubtada, khabar dia tajirun syahirun. Tajirun ini na'at, syahirun adalah man'ut. Mausuf ataupun disifatkan. Tajir ni apa dia punya sifat dia? Apa dia punya maksudnya diletakkan kepada dia tu satu benda yang bagaimana? Dia ni merupakan seorang tajir yang famous, yang masyhur. Jadi masyhur tu, syahir itu adalah mausuf kepada tajirun. Boleh puan? Barakallahu fiik. Puan Suraya boleh pun. Masya Allah. InsyaAllah ustaz. Okey, pergi kepada Puan Zahara. Boleh Puan Zahara nombor lima? InsyaAllah ustaz.
Okey, cuba. Ha. Bilalin, betul ke? Bilalun. Bilalun. Ha. Bilalun muhandisun kabirun. Aha. Apa maksud dia puan? Bilalun, Bilalun tak tahu. Bilalun Bilal, nama orang Bilal. Bilal. Ah. Muhandis jurutera. Jurutera, barakallahu fik, kabir besar. Besar. Bilal merupakan seorang jurutera yang besar. Oh, Bilal merupakan seorang jurutera yang besar. Bilalun muhandisun kabirun. Ha, jadi dekat sini bila disebut muhandisun, maka kita kena sebut kat sini kabirun. Kabirun ni dia ikut kepada muhandisun. Ini yang kita kata na'at wal man'ut. Bila na'at dia muzakkar, man'ut dia muzakkar. Bila na'at dia berbaris dua di hadapan, man'ut dia juga berbaris dua di hadapan. Barakallahu fi Puan Zahara. Okey, kemudian Puan Zabida nombor 6. Al-Ingliziyatu lugatun so'batun. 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 Okey. Maksud dia Puan? Bahasa Inggeris, bahasa yang susah. Bahasa yang susah. Bagi orang Arab belajar bahasa Inggeris ni memang susahlah. Kan, bagi Arab ni memang kadang-kadang yang kacang kalau kita yang daripada negara yang bukan Arab ni, duduk dekat Saudi ke, duduk dekat Mesir ke, bahasa Arab yang kita boleh, bahasa Inggeris lah kita boleh skor. Bagi mereka bahasa Inggeris adalah satu bahasa yang susah. Dekat sini Al-Ingliziyatu. Kan, kenapa Puan baca Al-Ingliziyatu tidak Al-Ingliziyatun? Sebab ada alif lam di hadapan. Alif lam, okey. Kenapa dekat sini lughatun sa'batun? Sebab sa'batun tu sifat bagi lughatun. Mausuf bagi na'at. Na'at. Okey, na'at lughatun na'at, sa'batun man'ut. Man'ut. Okey, lughatun sifat, sa'batun mausuf kepada sifat ni. Okey. Al-Ingliziyatu lughatun sa'batun. Sa'batun. Maksudnya bahasa Inggeris adalah bahasa yang susah. Jadi bila lughah, maka dia jadi sa'bah. Kenapa dia sa'bah? Sebab dia lughatun ni mu'annas. Bila mu'annas, dia punya na'at ni mu'annas, man'ut dia kena mu'annas juga. Boleh? Faham? Faham. Tanya sikit Ustaz. Maaf Ustaz, tanya sikit. Al-Inglizatu tu. Inglizatu, okey. Dia subjek lah kan? Maknanya dia macam man'ut. Dia betul Ustaz? Tak, tak. Bukan man'ut dia. Dia bukan subjek. Dia bukan benda. Al-Inglizatu dia jadi mubtada. Mubtada, okey. Okey. Lughatun su'batun ni dia jadi khabar. Tetapi lughah ini adalah sifat. Su'bah ini man'ut. Jadi Al-Ingliziyatu dia sebagai mubtada. Inggrisi dia, bahasa Inggeris ni apa? Kalau bahasa Inggeris saja kita tak faham, tapi dia datangkan khabar dia, dia cerita tentang bahasa Inggeris ni. Lughatun sa'batun. Jadi Al-Ingliziyatu mubtada. Mana khabar dia? Khabar dia lughatun sa'batun. Sa'batun. Dia jadi lughatun sa'batun ni jadi satulah sebab dia jadi mubtada. Tapi lughah ini adalah man'u na'at. Su'batun itu adalah man'ut. Okey, okey. Macam terconfuse sebab biasa dengan sifat tu macam sama ada susah, senang, cantik kan? Biasanya kita faham sifat kan? Jadi dalam contoh ni su'batun apa ni, dia punya lughatun tu yang jadi na'tut ni na'tu. Ya. Na'at. Okey. Dia sebenarnya puan begini. Al-Ingliziyatu ni dia jadi mubtada. Mubtada ni adalah permulaan kisah. Maksudnya permulaan. Mubtada. Jadi kalau Inggrisi je, kita jadi tu kalimah. Kita tak tahu dia nak cerita apa tentang bahasa Inggeris ni. Jadi dia perlukan kepada khabar. Jadi khabar itu adalah lughatun su'batun. Dia lughah dengan su'bah ni dia sekali. Tapi bila kita asingkan lughah dengan su'bah, lughah dia akan jadi sifat. Su'bah dia akan jadi mausuf kepada lughah. Lughah.
Ha. Okey. InsyaAllah cuba hazam. Okey, okey. Terima kasih Ustaz. Ya, ya saya. Ustaz, maaf. Bukan keadaan dia. Na'at mesti mengikut man'ut. Maknanya sifat kena ikut mausuf. Mausuf kena ikut sifat. Ya. Sebab dia yang lughah dia jadi sifat. Su'bah dia jadi mausuf. Lughah dia jadi na'at. Su'bah dia jadi man'ut. Man'ut ni dia kena ikut apa sifat ni. Okeylah. So yang ana belajar na'at kena maknanya sifat kena ikut mausuf. Maknanya na'at kena ikut man'ut. Betul? Contohkan so yalah. Jadi su'bah dia sekarang sifat dengan mausuf. Mausuf ni dia kena ikut sifat dia lah. Disebab tu bagi sifat wal mausuf. Nanti pergi kat sini. Tengok dia cakap kat sini. Baitun jadi dun. Oh ya betul. Man'ud na'ad. Baitun tu adalah benda yang disifatkan. Na'ad tu adalah sifat kepada mausuf. Macam puan. Puan betul kan apa tadi puan yang tegur saya tadi? Yeah. Kalau yang ni dia jadi baitun jadi dun, baitun man'ut jadi dun na'at. Barakallahu fik. Jadi yang anda baca tadi maksudnya tadi, baitun ini mausuf, jadi dun adalah sifat. Sifat kepada mausuf. Barakallahu fik. Saya pun dah keliru. Semua confused semua pening. Kenapa sifat lain? Ya. Betul. Betulkan semula. Betulkan semula. Adjektif sifat. Okey. Sebab yang anda faham ni benar. Ya, betul. Lama pun mausuf. Ana ni dah minta maaf. Dia jadi keliru. Jazakumullah khair. Terima kasih banyak. Dia sebenarnya terbaliklah. Okay. Dia terbalik. Dia jadi na'at wal man'ut, maksudnya sifat dengan mausuf. Sifat itu apa yang disifatkan kepada benda yang disifatkan. Barakallahu fik. Allahu akbar. Jadi kalau macam Muhammad mujtahidun, Muhammad tu apa sifat kepada Muhammad? Sifat kepada Muhammad adalah mujtahidun. Jadi mujtahidun tu sifat kepada Muhammad. Muhammad tu dia jadi mausuf. Terima kasih puan. So sifat ikut mausuf. Ya betul. Na'at ikut man'at. Barakallahu fik. Ya betul. Saya minta maaf. Jazakumullah khair. Terima kasih kepada yang membetulkan saya. Boleh saya ulang sekali lagi, pembetulan kepada maklumat yang saya berikan adalah seperti mana yang dikatakan oleh puan tadi. Maksudnya sifat dia mengikut mausuf dia ikut kepada sifat. Sifat ikut mausuf. Sifat ikut mausuf. Ustaz. Terpaham macam lain rasanya. Sifat ustaz kena semula macam ni. Baitun kabirun. Macam kita orang memang di bahasa Arab ni, jadi kita orang dah nampak yang start Puan Anita tadi, sebab dia mungkin dia mahir bahasa Arab, dia nampak benda tu. Jadi saya ingat yelah, tak. Saya yang salah tak. Sebenarnya saya nak terangkan seperti mana Puan Anita terangkan, tapi saya dah apa, jadi kesalahan tu pada saya. Ikut kepada Puan Anita itu adalah yang betul. Yelah, tapi maksudnya Ustaz boleh tak terang macam confused. Okey. Sebab nak ana dengar daripada awal ustaz dah tersilap dia, ana cepat-cepat nak baca. Nanti dia akan jadi terjejas pada orang macam kita orang, sebab kita memang tak mahir. Tak. Macam wanita saya kenal wanita ni sebab dia pandai bahasa Arab. Ayolah, maksudnya jazakumullah khair. Boleh jadi memang itu memang maksudnya kekurangan lah. Jadi saya pun sebenarnya sama-sama belajar balik. Jadi betul lah seperti Puan Anita sebut tu. Terima kasih ingatkan saya dan betulkan saya. Saya yang salah. Maksudnya al-arabiyatun lughatun jamilatun. Lughah itu dia jadi mausuf jamilatun sifat kepada lughah. Dia macam tu. Boleh? Qalibun itu mausuf, mujtahidun adalah sifat. Kan tengok pun dah tahu mujtahidun adalah sifat. Astagfirullahalazim. Betul. Boleh nanti kita betulkan balik pada yang bawah tu, tengok pada contoh.
Jazakumullah khair Puan Anita. Terima kasih. Jazakallah. Boleh? Tadi saya sampai kepada Puan apa ya tadi? Boleh, boleh. InsyaAllah boleh Ustaz. Insya minta maaf. Apa? Kita lagi tidur kejap. Betulkan semula boleh? InsyaAllah. Boleh Ustaz, boleh insyaAllah. Ya Ustaz, insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Saya pun masih belajar dan masih maksudnya ulang semula. Jadi terima kasihlah atas apa yang dibetulkan itu. Saya mohon maaf atas kesalahan yang ada itulah. Saya betulkan kembali. Bilalun muhandisun kabirun. Muhandis itu adalah mausuf, kabirun itu adalah sifat. Jadi kabir itu pada muhandis sifat mausuf. Boleh? InsyaAllah Ustaz. Okey, terus kepada seterusnya nombor berapa tadi? Nombor 7. Puan Mazlina. Saya ke Ustaz? Ya. Puan Mazlina nombor 7. Okey. A'anta rajulun ghaniyun? Ya. Adakah awak lelaki pemuda yang kaya? Adakah awak lelaki yang kaya? Okey, jawapannya la, ana rajulun faqirun. Saya pemuda yang miskin. Okey. Di mana sifat dan di mana mausuf? Mausuf di rajulun tu. Okey. Waniyun tu sifat. Barakallahu fik. Betul kan? Macam Puan Mazlina tu betul. Tadi saya yang salah. Jangan apa, ikut. Ustaz? Betulkan semula. Okey, lah. Lah, ana rajulun faqirun. Sila keluarkan semula Puan. Rajulun tu apa ni, mau man'un ataupun mausuf ya? Barakallahu fik. Faqirun tu na'at ataupun sifat. Barakallahu fiik. Jadi sifat dia kena akan kena ikut ni apa ni? Mausuf dia. Mausuf mausuf. Okey. Barakallahu fiik. Tuan Haji Wan nombor 8. Insya-Allah. Bismillah. Al-Qahiratu Madinatun Kabiratun. Okey. Apa maksud dia tuan? Bandar Madinah tu besar. Qahirah. Qahirah mana Kairah? Mesir. Qahirah. Qahirah itu adalah Kairah, ibu negara bagi Mesir. Qahirah. Oh, jadi Kairo itu bandar besar. Bandar yang besar. Okey. Kenapa dia tulis kat situ Kabiratun? Dia tak tulis Kabirun. Sebab dia Madinatun tu tamar butah. Barakallahu fi. Madinatun itu sebab tamar butah. Jadi bila mana tamar butah, dia punya maksudnya sifat kena ikut mausuf. Barakallahu fi. Okey, kemudian seterusnya Puan Siti, Puan Zabidah. Nombor berapa Ustaz? Puan Zabidah nombor 9. Anta mudarrisun qadimun. Okey. Adakah awak guru yang lama? Okey, barakallahu fik. Yang mana na'at, mana man'ut? Saya tak pasti yang tu, tapi qadimun tu sifat ya Ustaz. Qadimun, okey, mana sifat, mana mausuf? Qadim tu sifat lama. Okey. Dan itu mausuf yang disifatkan. Barakallahu fik. Mumtazah. Okey, dia ada sambungan dia kat bawah ni Puan. Mana? Anta mudarrisun qadimun. Kemudian jawapan dia? Ana mudarrisun jadidun. Okey, jawapan dia apa? Tidak, bukan. Saya ni guru yang baru. Okey, barakallahu fiik. Maksud dia tanya adakah kamu ni guru junior senior? Tak, dia kata saya adalah guru yang junior. Maksud saya adalah guru yang baru. Mudarrisun adalah mausuf, jadidun adalah sifat kepada mudarris. Barakallahu fiik. Kemudian Puan Juli nombor 10. Naam Ustaz. Nombor 10. Ahamadun. Ahamidun. Ahamdun. Talibun. Kaslanu. Kaslanu. Barakallahu fiik. Jawapannya? La. Huwa talibun. Mujtahidun. Barakallahu fiik.
Apa maksud dia puan? Adakah Ahmad kan? Hamid. Hamid, adakah Ahmad Hamid pelajar seorang pelajar pemalas? Tidak, dia seorang pelajar yang rajin. Okey, dekat Ahamidun talibun kaslanu yang mana na'at mana man'ud? Na'at ma'unud kaslanu na'at talibun ma'unud. Ataupun sifat dengan mausuf. Mausuf. Barakallahu fi. Kalau la huwa talibun mujtahidun? Mujtahidun na'at talibun ma'unud. Barakallahu fi. Okey. Barakallahu fiik. Kemudian kita tengok kepada latihan yang kedua, dha' fil firaghi fil jumali al-atiyah na'tan munasaban. Dia kata okey, masukkan, letakkan pada ruangan kosong ini pada jumlah ataupun pada ayat-ayat yang di bawah ini dengan na'at ataupun dengan sifat yang sesuai. Boleh? Pergi kepada Puan Sawiyah. Nombor satu. Puan kena letakkan apakah sifat yang sesuai kepada mausuf yang ada ni. Contohnya. Yang nombor satu ni. Khadijatun. Khadijatun tolibatun. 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 Apa? Jadi, apa yang Puan nak letak pada sifat pelajar perempuan ni? Khadijatun talibatun talibatun Khadijatun talibatun mujtahidatun. Boleh? Mujtahidatun. Apa maksud dia puan? Khadijah pelajar yang rajin. Rajin. Kenapa puan letakkan mujtahidatun tak letak mujtahidun? Sebab dia talibatun tah matamah utah dan khadijatun mujtahidatun. Mesti dia mujtahidatun sebab dia punya sifat mausuf dia talibatun. Bila mausuf dia isim muannas, maka dengan tu sifat dia juga kena muannas. Jadi mujtahidatun. Barakallahu fik. Kemudian nombor dua, Puan Siti Nurbaya. Halidun tajirun Halidun tajirun syahirun. Barakallahu fiik. Apa maksud dia puan? Halid peniaga terkenal. Halid adalah seorang peniaga yang terkenal. Barakallahu fiik. Okey, nombor tiga, Prof Nordin boleh ke Prof Sebo? Masih ada urusan. Okey, tak apa. Barakallahu fiik. Okey, kita pergi kepada Puan Anita. Barakallahu fiik. Nombor tiga. InsyaAllah. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Barakallahu fiik. Bahasa Arab itu bahasa yang mudah. Okey, kenapa Puan guna sahlatun? Sahlatun dia apa muannas, sebab lughatun tu muannas, jadi sahlatun muannas. Maksudnya bila lughatun ini isim muannas, maksudnya sifat dia juga kena muannas. Jadi kalau lughatun maksudnya Puan Anita sebut sahlatun. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Barakallahu fik. Kemudian Puan Suraya nombor 4. Puan Suraya dah ke tadi? Puan Suraya? Puan sudah ke tadi? Belum. Okey, nombor 4. Al-usfu. Ra ni baris apa? Ra baris depan. Okey, bunyikan. Al-usfuru. Barakallahu fiik. Ta'iru. Ru ke run? Alif lam. Okey. Alif lam. Run. Okey. Salah. Al-usburu ta'i.
Ru. Kenapa Ru? Sebab di depan tu Ru, belakang tu Ru. Sebab kat sini tak ada alif lam pun. Bila tak ada alif lam, dia mesti ta'i. Ta'irun. Ta'irun. Okey, berikan sifat kepada ta'irun ni. Ta'irun tu apa Ustaz? Ta'irun ni burung. Ta'irun, sagirun. Sagirun, barakallahu fiik. Sagirun apa puan? Kecil. Okey, maksud dia apa? Burung kecil. Okey, al-usfuru ni burung pipit. Ta'irun, sagirun. Okey, barakallahu fiik. Jadi maksudnya sifat kepada burung itu adalah kecil. Al-usfuru ta'irun sagirun. Barakallahu fiik. Kemudian nombor 5, Puan Hayati. Ya, nombor 5. Tufahu fakihatun kazi lazizatun. Barakallahu fiik. Kenapa Puan letak lazizatun? Fakihatun mu'annas. Fakihatun mu'annas. Maka dia punya sifat dengan sifat dia kazi datun mu'annas juga. Mu'annas. Maksud dia apa Puan? Buah apple, buah yang lazat. Buah apple adalah buah yang lazat. Barakallahu fiik, mumtazah. Kemudian Puan Hafsah, nombor 6. Ya, ya Ustaz. Saya cuba. Okey. Ana mudarisun jadidun. Okey, apa maksud dia? Saya guru baru. Okey, kalau nak gunakan mu'annas sebut perempuan, puan mu'annas, macam mana nak guna? Ana muda risatun jadi datun. Barakallahu fiik. Okey. Maksudnya sifat kepada mudaris itu adalah baru. Okey, kemudian Puan Zahara Mustafa nombor 7. Muhammadun tabibun jadidun. Okey, Muhammadun tabibun jadidun. Kenapa letak jadidun? Sebab tabibun. Tabibun muzakkar, jadi sifat dia kena muzakkar. Barakallahu fiik. Okey, kemudian Wan Dayang nombor 8. Ada Ustaz? Boleh cuba. Al-Inglizati. Al-Ingliziyatu. Al-Ingliziyatu. Okey. Ha? Susah. Nah, susah cepat. Sa'batun. Sa'batun. Barakallahu fiik. Maksudnya bahasa Inggeris ini bahasa yang susah. Barakallahu fiik. Kenapa Puan guna sa'batun tidak sa'bun? Sa'batun. Sebab lughatun adalah isim mu'annas. Okay. Barakallahu fiik. Nombor 9, Puan Emilia. Anta talibun jadidun. Anta talibun jadidun. Jadidun. Kenapa letak jadidun? Sebab talibun tu muzakkar, jadi sifat dia juga dia punya sifat kena muzakkar, jadi jadi dun. Okey, kemudian Puan Norsiah nombor 10. Al-Qahiratu Madinatun. Madinatun apa Puan? Madinatun. Saya tak dengar Puan. Qahiratun. Qahiratun Madinatun. Kabiratun. Kabiratun. Barakallahu fiik. Qahirah adalah Madinah yang besar. Okey. Kenapa Puan letak Kabiratun? Sebab Madinatun itu mu'annas, maka Kabiratun juga kena isim mu'annas. Okey.
Barakallahu fiik. Kita lihat kepada latihan yang ketiga. Dha' fil makanil khali fil jumalil al-atiyah man'utan munasiban. Okey, tadi kita letak na'at, yang ni kita letak man'ut. Tadi kita letak sifat. Yang ni kena letak mausuf dia. Okey, Puan Naimah. Nombor satu. Puan Naimah ada? Tak faham. Yang nombor ni maksudnya kita kena letakkan, tadi kita dah letakkan sifat kepada man'ut na'at. Kita kena man'ut dia. Sekarang ni kita kena letak mausuf dia ataupun man'ut dia. Contohnya dekat sini al-arabiyatu, ada rumah kosong, sahlatun. Bahasa Arab senang. Apa yang dekat tengah-tengah ni? Lughatun. Apa dia? Lughatun. Lughatun. Barakallahu fik. Al-arabiyatu lughatun sahlatun. Okey. Kenapa puan letak lughatun? Sebab dia punya marbutah. Ahsan. Barakallahu fik. Okey, kemudian kita pergi kepada nombor 2. Encik Muhammad Ali. Encik Muhammad Ali ada? Sri, apa dia jawab boleh? Siapa? Apa dia jawab boleh, Sri? Okey, silakan Prof. Ha, nombor 2. Ana mudar risun qadimun. Ana mudar risun qadimun. Kenapa abang dia letak mudar risun? Dia menjelaskan sifat pada noun. Sebab petunjuk dekat sini dia ada qadimun. Qadimun ni maksudnya dia ada sifat ataupun sifat muzakkar. Jadi kita kena letak mausuf dia juga muzakkar. Jadi ana mudar risun qadimun. Barakallahu fik. Okey, kemudian sekejap Asri. Ya ya. Ada permintaan nak minta tolong apa ni offkan mikrofon pada yang tak bercakap, ada gangguan. Okey, mohon kepada yang lain untuk tutup dulu suara, melainkan bila saya bertanya saya sebut nama baru buka. Sebab tak nak gangguan kepada yang lain. Mohon kerjasama ya. Okey, nombor 3. Puan Encik Muhammad Ali. Boleh tak nombor 3? Ammarun. Kemudian wang dengan kosong. Ghaniyun. Apa yang sesuai dekat tengah ni? Ada Encik Muhammad Ali? Kalau tak ada, kita pergi ke kepada Puan Wan Mahizan. InsyaAllah. Okey, boleh cuba. Nombor 3. Ammarun rajulun ghaniyun. Barakallahu fi. Kenapa puan letak dekat sini rajulun? Sebab dia muzakkar. Ghaniyun ini adalah sifat kepada isim muzakkar. Jadi kita letak dekat sini rajulun. Ammarun rajulun ghaniyun. Ammar merupakan seorang lelaki yang kaya. Kemudian yang nombor 4, Manis. Ada tak? Saya tak puan ke apa ke adik ke siapa? Manis yang ada tulis nama kat sini, Manis. Yang nombor 4 ni boleh nak jawab? Saya baru belajar Ustaz. Saya baru masuk ni first time. Saya tak faham. Boleh lagi. Boleh nak cuba tak? Saya banyak perkataan saya tak tahu lagi. Okey, kalau saya sebut dekat sini ini maksurun ni pecah. Apa yang pecah? Gelas. Gelas. Selain gelas? Kaca. Selain kaca, maksurunnya ataupun hancur ataupun rosak. Sebab puan tak ada kalimah-kalimah yang sebelum ni kita ambil kan? Ya, yeah, ya. Yeah, belum. Jadi belum. Saya bagi kepada Puan Rashidah boleh tak? Yang nombor 4 ni. Nanti puan ambil yang nombor 5 boleh? Naam Ustaz. Okey. Haza qalamun maksurun. Barakallahu fiik. Apa maksud dia puan? Ini pen
pecah. Ini pen yang patah. Ah, patah. Pecah, ya. Patah. Ha, maksudnya rosak. Hadza qalamun maksurun. Barakallahu fiik. Okey, yang nombor lima ni. Puan Manis tadi boleh tak cuba? Faisalun. Faisalun kaslanu. Maksudnya Faisal apa dia? Pemalas. Faisalun. Pelajar tadi saya tak atas dapat dia. Ada talibun. Okey, Faisalun talibun kaslanu. Kaslanu. Ha, ni ada yang kat bawah ni. Tuan tengok nombor 4 ni kan dia tulis kaslanu. Okey. Faisalun. Talibun. Kaslanu. Barakallahu fiik. Okey. Alhamdulillah kita dah habis latihan yang ada. Saya mohon maaf atas kesalahan saya tadi. Sekali lagi saya ulang. Maksudnya man'ut itu adalah nama yang ada sebelum sifat ataupun sebelum na'at. Contohnya ana talibun qadimun. Talibun itu adalah man'ut, qadimun itu adalah na'at. Ataupun ana talibun qadimun. Talibun itu adalah mausuf, qadimun itu adalah sifat. Sifat kepada yang disifatkan itulah iaitu talibun. Okey, kemudian kita lihat kepada contoh yang diberikan pada nombor 4 ini. Dia minta kita baca. Jadi boleh tak kita minta kepada atas sekali. Okey. Puan Siti Samiah, boleh tak bacakan kalimah-kalimah ataupun perkataan-perkataan yang ada dekat atas ni? Kaslanu, jau'anu, atshanu, wadbanun, ghadbanu. Mal'anu. Okey, ini adalah kalimah-kalimah yang ini adalah sifat kepada sesuatu yang mana sifat-sifat ini dia antara kalimah yang disebut sebagai mamnu' minas sarf. Maksudnya dia tak boleh nak berubah baris dia. Kan? Macam dan dia juga adalah baris yang kalimah yang tidak boleh menerima baris dua hadapan ataupun yang tak boleh menerima dipanggil dhammatain ataupun yang tak boleh menerima baris dua lah. Contohnya kalau kalimah ni dia akan jadi kaslanu walaupun dia berada pada tempat. Contoh macam tadi kan, Faisalun talibun kaslanu, dia tak akan jadi kaslanun walaupun mausuf dia itu adalah berbaris dua di hadapan, dia panggil dhammatain. Jadi ini antara kalimah-kalimah yang ada dan kebanyakannya adalah ada alif dan nun di belakangnya. Kaslanu, jau'anu, atshanu, ghadbanu, mal'anu. Kaslanu maksud dia adalah pemalas. Jau'anu adalah maksud dia lapar. Atshanu maksud dia adalah haus. Ghadbanu maksud dia adalah marah. Mal'anu maksudnya adalah penuh. Okey, dia bagi contoh dekat bawah ni, seperti contoh dia kata ana jau'anu. Saya lapar. Ha, kan? Kemudian yang kedua anta jau'anu. Adakah awak lapar? La, ana atshanu. Tidak, tetapi saya haus. Dia tak lapar tapi dia haus. Nombor tiga, dia tulis kat sini limazal mudarrisu ghadbanul yaum. Dia tanya kenapa guru itu marah hari ini? Kenapa hari ini cikgu tu marah, mudarris tu marah? Kan? Jadi dia limazal mudarrisu ghadbanu al-yaum. Kenapa mudarris marah pada hari ini? Okay, yang keempat al-kubu mal'anu. Kub ini adalah cawan.
Maksudnya cawan itu telah pun penuh, maksud penuh dengan air lah. Al-kubu mal'anu. Okey, kemudian kita tengok kepada kalimah-kalimah yang baru yang telah pun kita ambil pada minggu ini. Yang pertama adalah al-lughatu yang bermaksud bahasa. Yang kedua, syahirun yang bermaksud masyhur ataupun terkenal. Yang ketiga, al-madinatu iaitu bandar, pekan. Ta'irun, burung. Al-yawma, hari. Al-yawma ni dia termasuk zarf lah, hari. Kan macam saya bagi tahu tadi, zarf dia ada zarf makan dan zarf zaman. Al-yawma ni adalah zarf zaman. Kaslanu, malas, pemalas. Jau'anu, lapar. Atshanu, dahaga. Mal'anu, penuh. Ghadbanu, marah. Al-usfuru, burung yang kecil lah, burung pipit, burung yang jenis burung kecil-kecil ni. Al-yawma, hari. Okay. Jadi ini antara perkara-perkara yang kita ambil pengajian kita pada hari ini. Sebab untuk bahagian ba ni saya rasa kita akan sambung minggu depan, sebab dia panjang juga untuk kita bincangkan pada hari ini. Jadi insyaAllah untuk bahagian ba kita akan sambung pada minggu hadapan. Sebelum akhir, saya nak kongsi dengan tuan-tuan berkaitan dengan kalimah-kalimah yang kita pelajari pada hari ini yang terdapat di dalam Al-Quran. Ada tak keluar tuan-tuan? Ada. Ada Ustaz. Okay. Kita tengok perkataan yang dipelajari yang terdapat di dalam Al-Quran. Yang pertama adalah perkataan Al-Yawma. Al-Yawma ni maksudnya hari lah. Kan? Antaranya dalam surah Al-Ma'idah ayat 3. Ada dua kali Allah SWT sebut dalam ayat ni, iaitu A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawn. Al-yawma akmaltu lakum. Maksudnya ada dua kali Allah SWT menggunakan perkataan al-yawma pada ayat ini. Yang pertama, al-yawma ya'isal ladzina kafaru. Pada hari ini telah pun berputus asa orang-orang kafir pada agama mereka. Yang hari ini ke hari? Hari ini. Hari, al-yawm ni hari. Okey. Mindi. Tes. Ya. Alif lam tu dia bukan isim ma'rifah ke tu? Kenapa dia fathah al-yawma? Al-yawma sebab dia zaraf. Dia nak ceritakan hari ini. Oh, zaraf. Dia ada sebenarnya dia ada kereta ikatan dengan ayat yang sebelumnya. Tapi saya potong pada perkataan al-yawma tu. Sebab kalau kita nak i'rab dia, kita kena ambil daripada awal lagi. Kemungkinan dia ada sebab-sebab yang sebelumnya menyebabkan dia berbaris atas. Boleh puan? Boleh. Okey. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru. Kemudian al-yawma akmaltu lakum. Hari ini aku telah sempurnakan agama kamu, kan? Al-yawma. Kemudian kita tengok pada contoh yang kedua, al-yawma tujzauna azabal huni. Hari ini Allah Subhanahu taala, pada hari ini Allah Subhanahu taala memberikan balasan, kan, balasan azab. Maksudnya dia al-yawma itu maksudnya hari inilah. Kemudian dalam surah Al-Isra, ikra kitabaka kafa binafsikal yawma. Pada hari akhirat nanti Allah SWT akan bagi kita buku amalan kita. Kemudian Allah suruh kita baca. Maka kata Allah, kafa binafsikal yawma, maka cukuplah pada hari ini diri kamu dengan apa yang akan dihisabkan. Maksudnya al-yawm tu hari inilah. Kan? Dia boleh masuk hari, tapi bila ada al-yawm, maksudnya tak ada hari yang lain, tapi hari itu sahaja. Boleh? Boleh, okey. Kemudian kita pergi kepada contoh yang kedua, iaitu perkataan ghadban.
Ghadban, apa maksud ghadban? Marah kan? Kalau ghadban ni dia ada dua kali di dalam Al-Quran, dua-dua pada contoh ayat yang sama. Iaitu pada surah Al-A'raf ayat 150, surah Taha ayat 86. Kedua-duanya kisah Nabi Musa alaihi salam, yang mana Nabi Musa dia tinggalkan kaum dia untuk dia pergi mengambil wahyu daripada Allah. Bila dia balik, walamma raja'a Musa ila qaumihi, bila dia kembali semula kepada kaumnya, ghadbana asifa, dia dalam keadaan marah dan sedih. Kenapa Nabi Musa marah dan sedih? Sebab kaum dia ketika mana ditinggalkan dalam keadaan beriman, kemudian bila dia tinggalkan, dia nak kembali semula, kaum dia dah tak beriman kepada Allah. Jadi sebab tu diceritakan kat sini, walamma raja'a Musa, dan bila mana Musa ni, Nabi Musa ni kembali kepada kaumnya, dia kembali dalam keadaan sifatnya ghadbana asifa. Dia kembali dalam keadaan yang marah dan juga rasa sedih. Kerana apa? Kerana kaum dia telah kembali kepada syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan jumpa perkataan ghadban, ghadban ni maksudnya marahlah. Okey. Perkataan yang ketiga, perkataan qadimun. Qadimun, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Ahqaf, wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilaihi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Yang ni bila mana orang-orang kafir dia mengatakan, dia kata apa, orang kafir dia kata pada ayat yang ke-11, orang kafir berkata kepada orang-orang yang beriman, sekiranya Al-Quran itu, dia kata law kana khairan, sekiranya Al-Quran itu sesuatu benda yang baik, tentu mereka tidak layak mendahului kami, yakni beriman kepadanya, tetapi kerana mereka tidak mendapat petunjuk, wa illam yahtadu, mereka tidak dapat petunjuk, dengannya maka mereka akan berkata ini adalah dusta yang lama. Maksudnya dia kata bahawa Quran itu adalah satu pendustaan yang lama. Sebab tu dia kata haza ifkun qadim. Ifkun ni adalah berita ataupun kisah, qadimun ni yang lama. Kan qadimun lawan dia adalah jadid. Jadid baru, qadim lama. Jadi saya rasa sekadar itu perkongsian kita pada minggu ini. Kalau ada sebarang soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan apa yang telah kita pelajari pada minggu ini, dan sekali lagi saya mohon kemaafan atas kesilapan saya pada permulaan tadi tentang menyebabkan mungkin ada pelajar-pelajar yang baru terkeliru mana satu na'at man'ud, ustaz yang mengajar ni pun kan. Tapi itulah hakikatnya, manusia ni tidak lari daripada kesilapan. Jadi saya mohon maaf pada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita betulkan semula, iaitu sifat dengan mausuf. Sifat tu dia datang selepas daripada mausuf. Contohnya ana talibun mujtahidun. Talibun itu mausuf, mujtahidun itu sifat. Ataupun talibun itu man'ud, mujtahidun itu na'at. Jazakumullah khair kepada Puan Anita yang telah pun mengingatkan saya dan mengembalikan saya ke jalan yang benar. Kalau tak, ramai yang tersasar kan, ustaz ni apa bawa benda-benda macam ni. Jadi sebab tu saya seronok juga sebenarnya, bukan sahaja tuan-tuan belajar, saya juga sebenarnya mulang kaji semula apa yang telah lama saya tinggalkan dan sangat-sangat bermanfaat sebenarnya. Bila mana saya belajar saya rasa seronok sebab saya boleh ulang kaji balik benda yang dah kita tinggalkan, dan walaupun kita pergi ke bidang yang lain, tapi saya sebenarnya mengambil. Kalau ikutkan daripada awal saya maklumkan, saya rasa tak nak sebab bukan bidang saya, tapi saya fikir saya perlu untuk ulang kaji. Jadi sebab tu saya juga sebenarnya sama-sama belajar. Jazakumullah khair kepada Prof. Nordin kerana bagi kesempatan ini. Jadi saya minta maaf lah pada tuan-tuan. Jazakumullah khair kepada Puan Anita yang telah membetulkan saya. Mudah-mudahan kalau selepas ni ada lagi, saya terbuka dan kita sama-sama belajar lah. Jadi saya minta maaf lah kepada semua pelajar-pelajar ataupun kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah kelemahan manusia kan. Ianya tidak sempurna, dan sekali lagi saya mohon maaf sangat-sangat, dan insyaAllah mudah-mudahan Allah SWT
memberkati kehidupan kita. Terima kasih banyak-banyak. Saya seronok bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Soalan saya buka kalau ada Prof. Naudin. Soalan ni Ustaz. Ya, ya. Ustaz, saya nak tanya tapi ini yang kita dah belajar. Okey. Tentang satu perkataan ni, allazi ni Ustaz. Kita ada belajar alif lam qamariyah dan kita telah belajar alif lam syamsiah. Kan? Jadi huruf bila allazi tu macam mana dia kedudukan dia, dia sebab khas nama apa ni yang macam ex dia panggil isim mausul dia, dia sebagai isim mausul dia sebagai dia panggil allazi tu dia adalah isim mausul dan insyaallah kita akan ambil dalam dars yang ke-10 tak silap saya. Dalam bab yang ke-10 nanti kita akan bincangkan dia sebenarnya isim mausul ni dia berubah juga mengikut keadaan muzakkar macam mana, muannas macam mana, kalau dia berdua macam mana, kalau jamak macam mana. Jadi dia akan berubah-ubah mengikut keadaan ayat yang sebelumnya. Contohnya kalau lelaki dia kena guna allazi, huwallazi. Kalau perempuan hiyallati. Dia ada beza. Kalau perempuan allati, kalau lelaki allazi. Kalau dua orang lelaki dia jadi allazani. Kalau yang kita tengok allazina tu adalah untuk kamu semua, hum, humul lazi kan. Jadi benda tu insya-Allah nanti kita akan bincangkan. Dan tapi kalau dalam penggunaan qamariyah dengan syamsiah, dia adalah asyamsiah. Sebab syamsiah. Dia guna huwal lazi. Dia sebab tu dia atas lam tu dia sebenarnya ada alif lam. Kan? Dia ada sabdu dekat atas lam tu. Boleh puan? Okay. Jadi maknanya dia kategori asyamsiah tetapi dia ada apa ni? Ada khas lah yang dari segi mungkin makna dia dan sebagainya. Ya, Ustaz? Kemudian kalau ikut ejaan dia pun sebenarnya dia ada dua lam dekat situ. Jadi sebab tu kita sebut huwallazi. Kita tak sebut huwa allazi kan? Ya. Huwallazi. Okay, baik. Dia huwallazi. Dia ada double lam kat situ. Nanti kita akan pergi pada bab tu insyaAllah. Okay insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Barakallahu fiik. Ada Prof. Nordin? Sebarang pemakluman? Saya tak ada apa. Terima kasih banyak ada Ustaz Asri dan semua kawan-kawan yang hadir sekolah. Hadiri kelas. Maksudnya ada two-way communication. Tapi apa yang tu, okay Asri. So, tak ada apa lah. Sebenarnya bila aku ni kita lagi ingat Asri. Ya. Mudah ingat. Oh macam tu. Saya ucap terima kasih lah pada semua Ustaz Asri dan kawan-kawan semua. InsyaAllah. Okay. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Jadi insyaAllah kita akan tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum dan kita tangguh dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Sekali lagi saya mohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan. InsyaAllah kita akan jumpa pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama. Terima kasih. Terima kasih.